Saingan Liga Super 2018, PKNS FC membenam cabaran Kuala Lumpur FA 3-2 di Stadium Shah Alam sekaligus merapatkan jurang dengan kelompok teratas Liga. Kedah pula menang tipis 2-1 ke atas Negeri Sembilan. Beraksi di padang lawan tidak menggerunkan Kuala Lumpur. Mereka terlebih dahulu di hadapan seawal minit keempat hasil jaringan pemain pertahanan Bobinhon Akbarov. Namun tuan rumah berjaya mengikat kedudukan menerusi sepakan penalti Safis Ali pada minit ke-9 selepas Faris Ramli dikasari. Seterusnya pada minit ke-37, PKNS FC berjaya melebarkan jurang gol menerusi jaringan Faris Ramli. Kedudukan 2-1 kekal sehingga tamat babak pertama. Bersambung babak kedua, tuah terus memihak kepada PKNS FC. Mereka sekali lagi dihadiahkan sepakan penalti pada minit ke-49 apabila bola terkena tangan Ahmad Jufrianto dan sepakan disempurnakan Lionel Costa. Kuala Lumpur hanya berjaya merapatkan jurang gol menerusi Guilhem Di Paula pada minit ke-92. Keputusan muktamad PKNS FC 3, Kuala Lumpur 2. Sementara itu, Negeri Sembilan kekal di dasar carta Liga Super apabila tewas tipis 1-2 kepada Kedah di Stadium Tuanku Abdul Rahman Paroi. Seawal minit ke-7, gawang Negeri Sembilan bolos hasil sepakan Liridon Krasniki untuk gol pertama Kedah. Kedah terus dihadapan pada minit ke-15 hasil gerakan Muhammad Ilham Amirullah Razali untuk gol kedua Kedah. Penyokong tuan rumah terpaksa menanti sehingga minit ke-75 untuk menyaksikan gol sagu hati Negeri Sembilan dijaringkan pemain tengah Flavio Beck Junior. Kedudukan 1-2 kekal sehingga perlawanan tamat.